Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam. Terlebih dahulu, saya mengucapkan berterima kasihlah kepada pihak pengurusan di Pusat Pembinaan Sementara di SMK Sungai Isap yang telah sudi memberi ruang dan peluang kepada pihak kami daripada Dibuat Polis Daerah Kuantan bersama Perkat APD Kuantan dan pegawai kanan daripada Dibuat Polis Daerah Kuantan untuk bersama-sama menyantuni dan juga buat lawatan di Pusat Pemindahan Sementara di SMK Sungai Isap, yang mana pada malam ini kita daripada Ibuat Polis Daerah Kuantan bersama dengan Perkat APD Kuantan dan juga daripada pegawai kanan daripada Ibuat Polis Daerah Kuantan telah kata mengurangkan atau ringankan beban mangsa-mangsa banjir yang dipindahkan di penempatan sementara di SMK Sungai Isap ini, yang mana pada malam ini kita daripada APD Kuantan ada membawa sedikit sumbangan berupa makanan kepada mangsa banjir di SMK Sungai Isap ini. Dan di sini pihak Dibuat Polis Kuantan, khususnya saya selaku Ketua Polis Daerah Kuantan, ingin mengingatkan kepada semua mangsa banjir yang berada di penempatan sementara, pusat pemindahan sementara di SMK Isap ini, memastikan dari segi keselamatan diri masing-masing dan memastikan dari segi pematuhan untuk kita punya SOP COVID-19 yang masih lagi kita ni berada di fasa 4 Pelan Pemulihan Negara. Jadi untuk itu saya berharap semua mangsa banjir yang dipindahkan di sini bersabar, kerana kita tahu walaupun ianya adalah merupakan satu musibah, tapi ianya adalah juga merupakan satu rahmat khususnya musim tengkujuh.